Paskah kedua yang diberkati telah tiba. Mari kita mengambil masa untuk merenungi maksud yang terkandung dalam Paskah dengan mempelajari firman Tuhan di bawah tajuk Hak Menjadi Anak-anak Tuhan dan Paskah. Hari ini, kita menyambut Paskah di Sion dengan kudus. Paskah ini disambut dalam perpaduan di seluruh dunia menurut kehendak Tuhan. Hari ini ialah Paskah kedua. Hari ke-14 bulan kedua menurut kalender suci. Paskah pertama diadakan pada hari ke-14 bulan pertama menurut kalender suci yang telah kita sambut sebulan yang lalu. Mereka yang menerima baptisan selepas Paskah pertama atau mereka yang tidak dapat menyambutnya pada bulan pertama disebabkan alasan yang tidak dapat dielakkan akan menyambut Paskah kedua pada hari ini. Hari ini, kita akan mempelajari maksud dan kepentingan Paskah kedua. Kedua-dua Paskah yang disambut pada bulan kedua dan Paskah yang disambut pada bulan pertama mempunyai janji yang sama. Menurut hukum Tuhan, dalam hukum Musa, hanya mereka yang tidak menyambut Paskah pada bulan pertama akan diberikan peluang untuk merayakan Paskah pada bulan kedua, sebulan selepas yang pertama dirayakan. Tuhan menjanjikan semua yang menyambut Paskah bahwa pintu kerajaan syurga akan terbuka dan kehidupan kekal akan diberikan kepada mereka. Tuhan juga menjanjikan untuk mengurniakan pengampunan dosa kepada mereka. Di samping itu, Tuhan menjanjikan kita Paskah sebagai tanda untuk melepaskan diri daripada malapetaka terakhir pada hari penghakiman. Apabila Tuhan membawa 7 malapetaka atas semua orang di bumi, kita pasti dapat mencari kesaksian dan ajaran mengenai Paskah yang disambut pada bulan kedua di dalam Alkitab. Jika seseorang menambahkan sesuatu yang tiada di dalam Alkitab atau mengurangkan sesuatu daripada Alkitab, bukankah ini merugikan jalan mereka ke kerajaan syurga kekal? Marilah melihat buku Bilangan bab 9 untuk melihat asal-usul Paskah yang disambut pada bulan kedua. Bab 9 ayat 1. Tuhan berfirman kepada Musa di padang gurun Sinai pada bulan yang pertama tahun yang kedua, sesudah mereka keluar dari tanah Mesir. Orang Israel harus merayakan Paskah pada waktunya. Mereka disuruh untuk menyambut Paskah pada masa yang ditetapkan. Ayat 3. Pada hari yang ke-14 bulan itu, pada waktu senja, haruslah kamu merayakannya pada waktu yang ditetapkan. Menurut segala ketetapan dan peraturannya, haruslah kamu merayakannya. Lalu Musa menyuruh orang Israel merayakan Paskah. Maka mereka merayakan Paskah pada bulan yang pertama, pada hari yang ke-14 bulan itu, pada waktu senja, di padang gurun Sinai. Apabila ayat itu merujuk kepada bulan pertama atau bulan kedua, kedua-duanya adalah menurut kalender suci. Ini bukan kalender solar atau lunar, tetapi kalender berdasarkan Alkitab. Bukankah kalender ini dipanggil sebagai kalender suci? Maka mereka merayakan Paskah pada bulan yang pertama, pada hari yang ke-14 bulan itu, pada waktu senja, di padang gurun Sinai, menurut kalender suci, tepat seperti yang diperintahkan Tuhan kepada Musa. Demikianlah dilakukan orang Israel. Ayat 6. Tetapi ada beberapa orang yang najis oleh karena mayat, sehingga tidak dapat merayakan Paskah pada hari itu. Mereka datang menghadap Musa dan Harun pada hari itu juga, lalu berkata kepadanya, "Sungguh pun kami najis oleh karena mayat. Dengan dasar apakah kami dicegah mempersembahkan persembahan bagi Tuhan di tengah-tengah orang Israel pada waktu yang ditetapkan?" Lalu jawab Musa kepada mereka, "Tunggulah dahulu, aku hendak mendengar apa yang akan diperintahkan Tuhan mengenai kamu." Lalu berfirmanlah Tuhan kepada Musa, "Katakanlah kepada orang Israel, apabila salah seorang di antara kamu atau keturunanmu najis oleh karena mayat atau berada dalam perjalanan jauh, maka ia harus juga merayakan Paskah bagi Tuhan. Bilakah mereka menyambutnya? Pada bulan yang kedua, pada hari yang ke-14, pada waktu senja, haruslah orang-orang itu merayakannya." Menurut kalender suci, hari ke-14 bulan pertama adalah Paskah. Walaupun begitu, bagi mereka yang tidak dapat menyambutnya, disebabkan beberapa sebab yang tidak dapat dielakkan, Tuhan membenarkan mereka untuk merayakan Paskah pada hari ke-14 bulan kedua, sebulan selepas Paskah. Bukan? Ayat 11. Pada bulan yang kedua, pada hari yang ke-14, pada waktu senja,
haruslah orang-orang itu merayakannya, beserta roti yang tidak beragi, dan sayur pahit haruslah mereka memakannya. Janganlah mereka meninggalkan sebagian daripadanya sampai pagi, dan satu tulang pun tidak boleh dipatahkan mereka. Menurut segala ketetapan Paskah haruslah mereka merayakannya. Sebaliknya orang yang tidak najis dan tidak dalam perjalanan, tetapi lalai merayakan Paskah, dalam kes seseorang tidak mempunyai masalah atau kesusahan untuk menyambut Paskah, tetapi tidak menyambut Paskah, orang itu harus dilenyapkan dari antara orang-orang sebangsanya. Tidakkah dilenyapkan dari antara umat Tuhan, bermaksud tidak dapat pergi ke kerajaan syurga? Paskah mengandungi janji ini yang menakjubkan daripada Tuhan. Tetapi mereka yang gagal menyambut Paskah tidak dapat memasuki kerajaan syurga. Apabila melihat betapa pentingnya perintah Tuhan mengenai Paskah, hari ini saya ingin memberikan kesyukuran dan kemuliaan kepada Bapa dan Ibu Syurgawi sekali lagi kerana membuka jalan untuk kita menyambut Paskah kedua. Jika tiada peluang untuk merayakan Paskah kedua, mereka yang datang menyambut Paskah kedua hari ini akan mengalami sedikit kesukaran secara rohani. Oleh sebab Tuhan membenarkan perayaan Paskah kedua, kita dapat menerima janji untuk menjadi warga negara syurgawi yang pergi ke syurga sebagai anak-anak Tuhan. Dalam Perjanjian Lama, Paskah disambut dengan anak domba atau kambing. Namun, pada zaman Perjanjian Baru, Yesus datang ke bumi dan memberitahu bahawa kita mesti menyambut Paskah dengan roti dan air anggur, bukannya dengan anak domba atau kambing. Kemudian, apakah berkat terkandung dalam Paskah yang diperintahkan Tuhan kepada kita untuk sambut? Pertama, Tuhan memberi kita Paskah sebagai tanda pasti untuk pergi ke syurga. Juga, Tuhan memberi kita Paskah sebagai tanda untuk memastikan kita ialah umat Tuhan. Selain itu, apabila kita menyambut Paskah, sejak saat itu, Tuhan memberi kita hak menjadi anak-anak-Nya yang boleh memanggil Tuhan Bapa dan Ibu kita. Semua janji ini terkandung dalam Paskah. Oleh itu, seperti yang ditulis di dalam Alkitab, walaupun jika seseorang mengaku mempercayai Tuhan dan pergi ke gereja, tetapi tidak menyambut Paskah, mereka tidak boleh mengaku sebagai umat Tuhan, maupun menganggap diri mereka sebagai anak-anak Tuhan. Sekarang, mari kita mengambil masa untuk memastikan sama ada ini penegasan kita sendiri atau jika sebenarnya semua perkara ini jelas disaksikan di dalam Alkitab. Marilah melihat buku Matius, bab 26 ayat 17. Pada hari pertama dari Hari Raya Roti Tidak Beragi, datanglah murid-murid Yesus kepadanya dan berkata, "Di mana engkau kehendaki kami mempersiapkan perjamuan Paskah bagimu?" Murid-murid bertanya Yesus. Ayat 18. Jawab Yesus, "Pergilah ke kota kepada si Anu dan katakan kepadanya, pesan guru, waktuku hampir tiba. Di dalam rumah mula aku mau merayakan Paskah bersama-sama dengan murid-muridku." Inilah jawaban Yesus. Ayat 19. Lalu murid-muridnya melakukan seperti yang ditugaskan Yesus kepada mereka dan mempersiapkan Paskah. Pada zaman Musa, mereka menyediakan Paskah dengan anak domba atau kambing. Sekarang marilah melihat pada zaman Perjanjian Baru apa yang mereka sediakan pada hari Paskah. Kita dapat melihat roti dan air anggur disediakan. Marilah pergi ke ayat 26. Dan ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil. Apakah yang diambilnya? Roti. Mengucap berkat. Maksudnya dia memberkati roti. Selepas memberkatinya, dia memecah-mecahkannya, lalu memberikannya kepada murid-muridnya dan berkata, "Ambillah, makanlah. Apakah ini? Inilah tubuhku." Ayat 27. Sesudah itu ia mengambil cawan, mengucap syukur. Cawan ini ialah cawan yang mengandungi air anggur Paskah. Sesudah itu ia mengambil cawan, mengucap syukur, lalu memberikannya kepada mereka dan berkata, "Apakah yang dikatakannya harus kita lakukan? Minumlah kamu semua dari cawan ini." Tidakkah Yesus memberitahu kita untuk makan roti dan minum air anggur Paskah? Ayat 28. Sebab inilah darahku, darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa. Pada zaman Perjanjian Lama, pada zaman Keluaran, mereka menyembelih anak domba atau kambing, dan mereka makan daging binatang, menyapukan darah pada kedua-dua tiang pintu dan pada ambang atas di rumah-rumah. Namun apabila kita beralih ke zaman Perjanjian Baru, kita dapat melihat bahawa apabila Yesus menyambut Paskah, Dia memberi murid-muridnya perintah untuk menyambut Paskah dengan roti dan air anggur.
Tuhan mengajar bahawa roti Paskah melambangkan dagingnya yang kudus, yaitu tubuhnya yang kudus. Yesus juga mengajar bahawa air anggur di dalam cawan melambangkan darahnya yang berharga, yang ditumpahkannya bagi banyak orang untuk pengampunan dosa. Semua ini dijelaskan dengan teliti di dalam buku Matius bab 26, ayat 26 hingga 27. Yesus berkata, "Sebab cawan inilah darahku, darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa." Dan memberitahu kita bahawa inilah darahnya yang mengandungi janji ini. Tuhan menjanjikan kehidupan kekal kepada semua orang yang tinggal dalam kebenaran perjanjian baru. Dia menjanjikan ini kepada mereka yang menerima Kristus Ansanghong yang datang ke bumi pada zaman Roh Kudus, dan kepada mereka yang menerima roh dan pengantin perempuan. Inilah janji diberikan kepada mereka yang tinggal dalam kebenaran Paskah yang kudus. Marilah memastikan janji itu di dalam buku Yohanes bab 6. Ayat 53. Maka kata Yesus kepada mereka, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jikalau kamu tidak makan daging anak manusia dan minum darahnya, kamu, apakah yang kamu tidak punyai, tidak mempunyai hidup di dalam dirimu." Apakah yang berlaku kepada mereka yang tidak makan roti Paskah yang melambangkan daging Yesus Kristus dan minum air anggur Paskah yang melambangkan darah Yesus Kristus yang berharga? Yesus berkata bahawa mereka tidak mempunyai hidup di dalam diri mereka. Dapatkah orang yang tidak mempunyai hidup di dalam diri mereka pergi ke syurga yang merupakan kerajaan kehidupan kekal? Hanya mereka yang mempunyai kehidupan kekal dapat pergi ke syurga. Itulah sebabnya Tuhan menubuhkan Paskah dan membuat suatu perjanjian dengan kita di dunia ini untuk memberi kita berkat dan janji kehidupan kekal. Semua perayaan tahunan yang lain disambut hanya setahun sekali. Namun, bagi mereka yang tidak dapat menyambut Paskah pada bulan pertama, disebabkan beberapa sebab di luar kawalan mereka, Tuhan mengizinkan Paskah untuk disambut sekali lagi pada bulan kedua. Tidakkah Tuhan jelas berkata kepada mereka yang menolak Paskah kedua bahawa mereka akan diasingkan dan akan dilenyapkan daripada umatnya? Inilah sebabnya, di dalam buku Yohanes bab 6, ayat 53, Yesus berkata, "Sesungguhnya jikalau kamu tidak makan daging anak manusia dan minum darahnya, kamu tidak mempunyai hidup di dalam dirimu." Di dalam buku Matius bab 26, yang telah kita baca, Yesus berkata, "Roti Paskah ialah dagingku, dan air anggur Paskah ialah darahku." Mereka yang tidak makan roti dan minum air anggur Paskah tidak mempunyai hidup di dalam diri mereka. Mereka yang tidak mempunyai hidup di dalam diri mereka tidak dapat memasuki syurga. Dalam erti kata lain, melalui ayat ini, tidakkah Yesus menerangkan kepada mereka dengan jelas bahawa mereka tidak dapat memasuki syurga? Marilah kita melihat ayat 54. "Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, apakah yang dimiliki oleh orang yang makan roti Paskah dan minum air anggur Paskah, yang mempunyai hidup yang kekal, dan aku akan membangkitkan dia pada akhir zaman, sebab dagingku adalah benar-benar makanan, dan darahku adalah benar-benar minuman. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, ia tinggal di dalam aku, dan aku di dalam dia. Sama seperti Bapa yang hidup mengutus aku, dan aku hidup oleh Bapa, demikian juga barang siapa yang memakan aku, akan hidup oleh aku." Kalian semua, hari ini kita mempunyai roti dan air anggur Paskah. Ini bukan hanya roti dan air anggur biasa. Ini suatu upacara yang sangat penting yang ditubuhkan untuk membuat suatu perjanjian dan mengandungi janji Tuhan bagi kita. Kita mesti memahami dan mempercayai firman ini. Kemudian apakah maksudnya apabila kita makan roti dan minum air anggur Paskah? Untuk menyatakannya dengan mudah, tidakkah ini bermaksud bahawa kita mewarisi daging Tuhan yang kudus dan darah berharganya yang kudus? Apabila kita mempunyai daging dan darah Tuhan di dalam kita, apakah jenis hubungan akan dijalinkan antara Tuhan dengan kita? Sejak masa itu, mereka menjadi ibu bapa kita dan kita menjadi anak-anak mereka. Oleh sebab sekarang adanya hubungan antara Tuhan dengan kita sebagai ibu bapa dan anak-anak, apakah hak dapat dimiliki oleh mereka yang menyambut Paskah? Mereka mempunyai hak untuk memanggil Tuhan Bapa dan Ibu. Marilah memastikan ini di dalam buku 2 Korintus bab 6 ayat 17. "Sebab itu, keluarlah kamu dari antara mereka dan pisahkanlah dirimu dari mereka, firman Tuhan,
dan janganlah menjamah apa yang najis, maka aku akan menerima kamu, dan aku akan menjadi siapa kepada kamu, bapamu, dan kamu akan menjadi apakah yang kamu jadikan anak-anakku laki-laki dan anak-anakku perempuan. Demikianlah firman Tuhan yang Maha Kuasa. Di sini, Tuhan menjalinkan hubungan sebagai bapa kepada anak-anak lelaki dan perempuannya. Dalam erti kata lain, melalui hubungan ibu bapa dan anak-anak, Tuhan menghubungkan kita dengan dirinya. Sebelum Dia memberi kita ajaran ini, apakah ajaran lain yang diberikannya kepada kita? Marilah melihat di dalam buku 1 Korintus, surat yang dihantar kepada kumpulan orang yang sama di dalam buku 2 Korintus. Walaupun kita sekarang membaca buku 2 Korintus, marilah pergi ke buku 1 Korintus, bab 11, ayat 22. Apakah kamu tidak mempunyai rumah sendiri untuk makan dan minum? Atau maukah kamu menghinakan jemaat Tuhan dan memalukan orang-orang yang tidak mempunyai apa-apa? Apakah yang kukatakan kepadamu, memuji kamu? Dalam hal ini aku tidak memuji, sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu, telah aku terima dari Tuhan, yaitu bahwa Tuhan Yesus, pada malam waktu Ia diserahkan, mengambil roti dan sesudah itu Ia mengucap syukur atasnya. Ia memecah-mecahkannya dan berkata, "Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku." Demikian juga Ia mengambil cawan sesudah makan, lalu berkata, "Cawan ini adalah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku." Apakah perayaan ini? Inilah babak menyambut Paskah, muncul di dalam buku Lukas bab 22, ayat 19 hingga 20. Kita baca buku 1 Korintus bab 11 tadi. Buku 2 Korintus ialah surat yang telah dihantar kepada orang Korintus selepas buku 1 Korintus dihantar kepada mereka. Menurut 2 Korintus bab 6 ayat 18, kita harus memanggil Tuhan apa? Tertulis, "Dan aku akan menjadi bapamu, dan kamu akan menjadi anak-anakku laki-laki, dan anak-anakku perempuan." Tuhan telah memberi kita dagingnya yang kudus dan darahnya yang berharga. Kita mempunyai tubuh Kristus yang kudus, sama seperti darahnya yang kudus dan berharga. Jadi adalah semula jadi bahwa orang yang menerima mereka akan diberikan hak untuk memanggil Tuhan Bapa dan Ibu. Siapakah yang datang sebelum kita untuk menubuhkan dan memberi kesaksian semua kebenaran ini? Di dalam buku Roma, tertulis bahwa Roh itu sendiri menyaksikan semua ini. Marilah melihat buku Roma, bab 8 ayat 16. Roh itu bersaksi bersama-sama dengan roh kita, bahwa kita adalah anak-anak Tuhan. Untuk mengesahkan hubungan antara ibu bapa dengan anak-anak mereka, daging dan darah ibu bapa ialah bukti yang mutlak untuk menentukan anak-anak mereka. Adakah bukti lain yang lebih jelas daripada ini? Bukankah ini bukti yang paling mutlak? Oleh itu, apakah yang dijanjikan Tuhan agar diberikan kepada anak-anak syurgawi melalui Paskah yang kita sambut hari ini? Tuhan menetapkan Paskah ini sebagai hari untuk mengambil bahagian dalam daging Kristus, bermaksud tubuh Tuhan yang kudus dan darahnya yang berharga. Marilah melihat ayat 16 sekali lagi. Roh itu bersaksi bersama-sama dengan roh kita bahwa kita adalah anak-anak Tuhan. Dan jika kita adalah anak, maka kita juga adalah ahli waris. Maksudnya orang-orang yang berhak menerima janji-janji Tuhan, yang akan menerimanya bersama-sama dengan Kristus, yaitu jika kita menderita bersama-sama dengan Dia, supaya kita juga dipermuliakan bersama-sama dengan Dia. Sebab aku yakin bahwa penderitaan zaman sekarang ini tidak dapat dibandingkan dengan kemuliaan yang akan dinyatakan kepada kita. Roh telah menyaksikan bahwa kita ialah anak-anak Tuhan. Apakah yang digunakannya untuk menyaksikan ini? Kita tidak dapat menjadi anak-anak Tuhan hanya dengan berkata, "Saya mengasihi Tuhan, jadi Tuhan ialah Bapaku dan Tuhan ialah Ibuku." Antara ramai saudara-saudari kita di sini, sesetengah daripada kamu merupakan seorang ibu kepada seseorang, dan sesetengah daripada kamu merupakan bapa kepada seseorang. Dapatkah Anda menjadi seorang bapa atau seorang ibu secara rawak kepada seorang pemuda yang melewati Anda, yang tidak mewarisi daging dan darah kamu, jika dia berkata dengan mudah, "Kamu ibuku," atau "Kamu bapaku"? Tidak kira betapa seorang anak melukakan hati ibu bapa, bolehkah hubungan keluarga dilenyapkan selagi anak itu mempunyai daging dan darah ibu bapanya di dalam dirinya? Hubungan mereka tidak dapat dilenyapkan selama-lamanya, kerana anak itu mempunyai daging dan darah ibu bapanya di dalam dirinya. Oleh itu,
Tuhan memberi kita upacara untuk mengakui kita sebagai anak-anak-Nya melalui Paskah. Dan Tuhan berkata, "Aku akan menyelamatkan kamu apabila kamu menyeberangi air. Aku akan menjaga kamu apabila kamu menyeberangi api. Aku akan melindungi kamu." Tuhan menjanjikan kita bahwa Dia akan sentiasa membimbing kita sepanjang hidup kita. Tidak kira jalan apa yang dibimbingnya, jalan itu akan sentiasa menjadi jalan terbaik yang akhirnya membimbing kita ke kerajaan syurga. Tuhan juga menjanjikan kita, jika terdapat apa-apa kesukaran dalam kehidupan kita, Dia berkata, "Aku akan menolong engkau." Ini kerana kita menjadi anak lelaki Tuhan dan menjadi anak perempuan Tuhan. Marilah melihat buku Yesaya bab 41, ayat 10. "Janganlah takut, sebab aku menyertai engkau. Janganlah bimbang, sebab aku ini Tuhanmu. Aku akan meneguhkan, bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kananku yang membawa kemenangan. Sesungguhnya, semua orang yang bangkit amarahnya terhadap engkau akan mendapat malu dan kena noda. Orang-orang yang membantah engkau akan seperti tidak ada dan akan binasa. Engkau akan mencari orang-orang yang berkelahi dengan engkau, tetapi tidak akan menemui mereka. Orang-orang yang berperang melawan engkau akan seperti tidak ada dan hampa. Sebab aku ini Tuhan, Tuhanmu, memegang tangan kananmu dan berkata kepadamu, janganlah takut, akulah yang menolong engkau." Tuhan tidak hanya menolong sesiapa dengan sewenangnya. Seperti yang Anda dapat lihat melalui ayat ini, Tuhan menolong mereka kerana mereka ialah anak-anak Tuhan. Juga, apakah yang diberikan Tuhan memandangkan mereka ialah anak-anak syurgawinya, Tuhan memberi mereka kehidupan kekal. Bukankah itu semula jadi bahawa anak-anak mewarisi DNA ibu bapa mereka? Melalui daging dan darahnya, Tuhan memberi kita DNA yang mengandungi kehidupan kekal. Bukankah itu sebabnya Tuhan menjanjikan di dalam buku Yohanes bahawa sesiapa makan roti dan minum air anggur Paskah mempunyai kehidupan kekal dan bahawa Dia akan membangkitkannya pada akhir zaman? Namun sebaliknya, mereka yang tidak makan roti dan minum air anggur Paskah bukan anak-anak Tuhan, kerana mereka tidak mempunyai daging dan darah Tuhan yang kudus di dalam mereka. Betul? Orang seperti itu tidak mempunyai hak untuk memanggil Tuhan Bapa dan Ibu kita. Walaupun jika mereka memanggil Tuhan Bapa dan Ibu, akhirnya Tuhan akan memisahkan mereka daripada anak-anak benarnya. Oleh sebab mereka tidak mempunyai daging kudus dan darah berharga Tuhan melalui Paskah, Tuhan akan berkata kepada mereka, "Kamu bukan anakku. Rumah syurgawi hanya untuk ahli-ahli keluarga syurgawi. Enyahlah daripadaku, kamu semua yang bukan anak-anakku. Aku tidak pernah mengenal kamu." Oleh itu, semasa memberikan roti dan air anggur Paskah kepada kita, Yesus berkata, "Ini tubuhku, ini darahku, ini perjanjian baru yang ditubuhkan bagi kamu." Tuhan telah memberi kita janji ini sebagai suatu perjanjian. Kalian semua, bukankah terdapat perbezaan besar antara apa-apa yang mengandungi janji dengan apa-apa yang tidak? Saya sentiasa memberi contoh ini. Terdapat perbezaan antara air digunakan untuk pembaptisan dengan air digunakan untuk membasuh kekotoran. Bolehkah air yang kita gunakan setiap hari untuk membasuh tangan, muka, dan kaki membersihkan kita daripada dosa? Tidak kira berapa banyak kita membasuh tangan, kaki, rambut atau muka kita, itu mustahil. Tetapi air yang kita gunakan untuk pembaptisan mempunyai maksud yang berbeza, bukan? Terdapat maksud yang berbeza, walaupun itu air yang sama. Menurut firman Tuhan diberikan di dalam buku 1 Petrus bab 3, tidakkah Tuhan menjelaskan bahawa air digunakan sebagai tanda keselamatan yang dapat membasuh semua dosa dan pemberontakan kita? Walaupun itu air yang sama, dibuat daripada unsur yang sama, air yang mempunyai perjanjian, mempunyai kekuasaan untuk mengampunkan dosa. Sebaliknya, air yang tidak mempunyai perjanjian, sama sekali berbeza dengan air yang mempunyai janji. Roti dan air anggur yang akan kita makan dan minum hari ini, mempunyai perjanjian Tuhan dalamnya. Hari ini, Tuhan memberi kita hak untuk menjadi anak-anak-Nya dan mengakui kita sebagai anak-anak-Nya hari ini, yaitu Paskah. Roti dan air anggur Paskah bukan hanya sekeping roti dan secawan air anggur. Janji yang dibuatkan Tuhan sebagai suatu perjanjian ada dalamnya. Mulai sekarang, Anda dapat memanggil Tuhan sebagai Bapa dan Ibumu dengan bebas.
Apa sahaja yang kita lakukan, di mana saja kita berada, Tuhan akan sentiasa bersama untuk melindungi dan menolong kita. Saya berdoa agar semua keluarga Anda juga akan pergi ke syurga di bawah berkat Bapa dan Ibu. Sudah pasti, kita semua akan hidup bahagia di syurga. Tetapi saya berharap agar semua keluarga di Sion akan sentiasa dilimpahi dengan kasih, kegembiraan, dan harmoni bahkan semasa hidup di bumi ini. Hari ini, kita telah menjadi keluarga syurgawi melalui perayaan ini, Paskah. Paskah yang kita sambut hari ini mempunyai janji yang kita tidak dapat beli, bahkan dengan 1.000 keping emas atau 1 juta ringgit. Anda telah dikurniai sesuatu yang sangat berharga hari ini. Oleh itu, mari kita memberikan kemuliaan dan kesyukuran kepada Bapa dan Ibu Syurgawi lebih-lebih lagi dan menjalani kehidupan iman kita dengan lebih rahmat dengan tetap mendekati Tuhan. Sekali lagi, saya memberikan kemuliaan dan kesyukuran kepada Bapa dan Ibu Syurgawi yang mengurniakan kita berkat yang berharga ini. Dengan ini saya ingin tamatkan khutbah hari ini. Sekian, terima kasih.